negatif ujian saringan dan diberi terus suntikan vaksin. Itu pendekatan yang diambil terhadap penduduk Pangsapuri Mentari Court Petaling Jaya yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD. Langkah tersebut dilaksanakan bagi memastikan penularan wabak dalam komuniti dapat diputuskan. Wartawan Grace Aisyah Kedayan ada laporannya. Ramai 8,950 orang penduduk mendiami 3,469 unit di 7 blok kediaman Pangsapuri Mentari Court. Penempatan ini dikenakan PKPD selama 2 minggu sehingga 14 Julai depan. Kami beberapa daripada agensi media dibenarkan untuk masuk ke dalam kawasan Pangsapuri Mentari Court untuk meninjau secara lebih dekat di kawasan yang telah dijadikan kawasan PKPD sejak 1 Julai lalu. Sejak 2 Julai sehingga semalam, seramai 5,797 orang telah dilaksanakan ujian calitan COVID-19. Mereka merupakan kumpulan sasar seperti kontak rapat kes positif dan individu yang bergejala. Daripada sebahagian keputusan calitan yang telah diterima, 1,553 orang terdiri daripada penduduk blok A dan B yang disahkan negatif setelah disaring oleh Pejabat Kesihatan Daerah Petaling PKD diberikan vaksin. Bagai bulan jatuh keriba, jika sebelum ini orang lain terpaksa menunggu bila tarikh saya nak dapatkan suntikan vaksin, namun tidak buat penduduk di Mentari Court Sunway ini apabila mereka menjadi kawasan pertama menerima suntikan vaksin jenis Pfizer selepas mereka diarahkan berkurung di sebalik pagar berduri ini. Dan mereka yang telah disaring mendapat keputusan negatif akan menerima suntikan vaksin. Langkah yang julung-julung kalinya ini merupakan modul perintis bagi pemberian vaksin dalam kawasan PKPD di Selangor selaras dengan program imunisasi COVID-19 kebangsaan, secara tidak langsung membantu mempercepat capaian imuniti kelompok di lokasi terlibat. Itu sudah pasti sebab kita di bawah Jabatan Kesihatan Negeri. Jabatan Kesihatan Negeri adalah jabatan yang terlibat dalam memproses vaksinasi di Negeri Selangor. Dan nama mereka akan didaftarkan di MySejahtera dan seterusnya mereka akan dapat temu janji untuk dos yang kedua yang kita akan proses 3 minggu daripada sekarang. Seperti sedia maklum, Selangor antara penyumbang kes harian dan kematian COVID-19 tertinggi saban hari. Justru pelaksanaan inisiatif ini mampu membantu melandaikan lekuk penularan pandemik dalam negara, pada masa sama mengurangkan beban sistem kesihatan negara. Adalah diharapkan penduduk di Pangsapuri Mentari Court ini dapat memberi kerjasama sepenuhnya sepanjang tempoh PKPD ini dilaksanakan. Grace Aisyah Kedayan, Berita RTM.